Macam puan pengerusi dah maklumkan tadi, ini adalah pilot survey. Untuk pilot ni kita akan buat kepada dalam 500 lokasi dan breakdown dia macam yang ada dalam slide yang ni lah. Dia akan bermula pada 17 Jun dan akan berlangsung selama 2 minggu. Selepas tu kita akan buat survey ni ke site-site yang lain. Kita akan mulakan yang full rollout tu seminggu selepas berakhirnya pilot survey. Jadi dalam masa seminggu tu kita akan analyse lah data-data yang kita terima daripada pilot survey ni. And kalau perlu lakukan perubahan, kita akan buat lah untuk menambah baik survey yang kita buat ni. Okay. So untuk yang pilot survey ni, kita akan hantar satu reminder untuk sebab kita target insyaAllah kita akan terima dalam 210 atau 250 response. Tapi untuk menaikkan probability orang jawab, kita akan hantar reminder lah. Untuk yang full pula, walaupun kita hantar kepada dalam 9,000 lebih lokasi, kita target kita akan dapat dalam 1,000 atau 2,000 lah. Yang tu akan berlangsung daripada 8 Julai hingga 22 Julai. Dan kalau respons tidak memuaskan, kita akan menambah sikit lagi lah 5 hari supaya kita boleh capai target yang kita dah set. Dan untuk yang tu, kita akan hantar dua reminder dan satu reminder kalau contoh mungkin respons tak memuaskan, kita akan panjangkan durasi dan kita akan hantar satu lagi reminder. Okay. Ada satu lagi slide yang saya sediakan sebelum ni, tapi kita letak slide tu dalam survey tu itself lah. So lagi senang untuk semua responden tengok lah. Nanti saya akan go through jugalah slide yang tu. Okay. Untuk kaedah pengedaran survey ni, kita akan buat melalui dua kaedah. Yang pertama ialah melalui job form. Job form adalah tool yang kita akan gunakan untuk survey ni yang saya akan tunjuk sebentar lagi. So untuk kaedah pertama ni, kita akan hantar direct daripada job form kepada site-site yang berkenaan. Untuk buat survey ni, setiap site kena create profile dululah. So kaedah ni akan digunakan untuk 9 state, 9 negeri, and kita akan provide update untuk kaedah site-site yang dah siap atau belum setiap 2 hari. Yang tu kita akan buat untuk dua-dua kaedah lah. Yang kaedah kedua pula kita akan buat melalui KSICT atau PPD. Jadi kita akan share link-link yang berkenaan. Setiap negeri akan ada link dia yang tersendiri. And untuk kaedah yang kedua ni, responden tak perlu daftar lah untuk completekan survey ni. Untuk kaedah kedua ni kita akan buat untuk 7 negeri. Okay. So kita akan buat dua cara lah. Yang mana yang lebih mudah ataupun yang mendapat lebih respons, kita akan pertimbangkanlah untuk full rollout yang tu. So, jadi untuk full rollout kita akan buat satu cara sahaja. Okay. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, saya akan pergi terus kepada survey to itself lah. So ini adalah tool yang akan digunakan, JotForm. Survey tu macam saya terangkan tadi akan berlangsung secara 2 minggu daripada 17 hingga 30 Jun. Jadi selepas 30 Jun 2022 12 PM, survey ni tak boleh diakses lagi lah. Okay, so untuk pembentangan ni kita buat pakai negeri Johor, tapi untuk yang actual pilot tu setiap negeri akan dapat untuk negeri masing-masing lah. Dan link yang kita akan berikan dia unik untuk setiap negeri. Jadi kalau you daripada negeri Johor, you akan dapat negeri Johor lah, Kedah macam tu, ataupun negeri-negeri yang lain. Survey ni boleh boleh akses melalui web browser. So you boleh pakai komputer, laptop, tablet ataupun you punya phone. Tapi ada juga kaedah offline yang mana tuan-tuan dan puan-puan perlu download daripada Google Play ataupun App Store. Kalau nak download, just kena search untuk JotForm. Tapi untuk kaedah offline ni, dia hanya boleh untuk kaedah pertama saja yang participate directly melalui JotForm.
kalau link tu diterima melalui JPN atau KSICT ataupun TPD, yang kaedah kedua yang saya bentangkan tadi, maknanya tak boleh guna offline mode ni. Tapi masih boleh guna yang web browser ni lah. Okay. And untuk offline mode ni, once dah siap and bila dah dapat internet tu, dia akan auto sync. Jadi dia akan auto upload lah dalam dalam jot form ni. Dan setiap field yang ada asterisk ni, yang ada star ni, so kena isi lah. Kalau tak, tak boleh progress kepada the next few pages. Kalau ada lebih daripada satu yang bertanggungjawab untuk mengisi form ni, boleh buat at the same time, cuma satu sahaja submission yang kita akan terima daripada site. So bila nak submit tu, make sure bincanglah dengan orang-orang yang bertanggungjawab untuk mengisi form ni. And form ni ada beberapa muka surat, ada dalam 7. Jadi kalau tengah buat and then nak save and sambung sebentar lagi pun boleh. Asalkan tak ada orang tekan submit. Kalau submit, kena tekan edit balik lah. So untuk memastikan data-data tu tak hilang, lebih baik tuan-tuan dan puan-puan tekan save lah dari, untuk memastikan tak payahlah tulis banyak-banyak kali kan. So once dah submit form ni, JotForm akan hantar confirmation email lah. So kalau tak dapat confirmation email tu, make sure kena tekan submit and dapat dulu, baru kita consider site tu dah submit. Okay. Dan macam saya sebut tadi, boleh edit selepas submission, tapi hanya sebelum due date ni lah. Jadi selepas 30 tak boleh lah. Kalau ada apa-apa soalan berkenaan dengan saya dulu. Ada soalan ke? Okay. Kalau ada apa-apa soalan berkenaan dengan survey ni, kita ada sediakan nombor dengan email untuk bertanya lah. Cuma nombor email ni hanya boleh diakses kalau during working days lah. Monday to Friday, 9 sampai 5. Okay, so saya mulakan yang the survey itself lah. So soalan-soalan survey ni sebenarnya agak sama dengan template yang dah diisi atau yang kita dah edarkan semasa nak melakukan lawatan tapak tu. Tapi saya akan go through satu-satu lah. So yang muka surat pertama ni is berkenaan dengan site-site yang info-info berkenaan dengan site lah. So macam contoh, yang pertama kita akan tanya jenis site. So sebagai contoh, kalau sekolah rendah, then soalan-soalan dalam muka surat seterusnya akan berkenaan dengan sekolah rendah saja. Okay. So kalau sebab yang ni untuk Johor, jadi sekolah-sekolah yang sini semuanya untuk sekolah-sekolah Johor saja. So sebagai contoh, saya akan ambil sekolah yang pertama lah, Sekolah Kemasan Cina Yongping. And then nama orang yang in charge, siapa yang in charge lah. So untuk yang ni saya letak nama saya. Dan email address pun email address saya lah. Okay, saya tekan next ya. And then role untuk site PIC. So untuk tujuan survey ni, kita letak 3 sahaja. Tapi kalau tak termasuk dalam 3 ni, boleh tekan others. Ini boleh isilah others tu apa. So dalam contoh ni, saya cakap saya ni guru besar lah contoh. Dan contact number saya lah. And then bilangan murid, untuk contoh ni saya letak 500. Bilangan murid tak termasuk prasekolah ya. Dengan bilangan guru saya letak 50. Dan untuk yang ni memang kita nak nombor sajalah. Kalau saya cuba tekan huruf ni pun memang tak boleh. Okay. Yang first tu berkenaan dengan sekolah punya info yang sekarang ni yang muka surat yang saya tengah tunjuk ni adalah berkenaan dengan aset-aset ICT lah, iaitu device dan printer. So soalan pertama, sekolah tu ada tak aset-aset yang berkenaan desktop, laptop, tablet ataupun smartboard?
Jadi kalau saya tekan ya, akan ada satu table untuk untuk beri guidance untuk menjawab. Yang kat bawah ni apa untuk isilah apa aset yang berkenaan. Jadi kalau saya tekan yang ni, nampak tak dia punya drop down? Nampak kan? So sebagai contoh, saya letak laptop. Aset type ni ada 4 sahajalah untuk yang ni. Dengan lokasi aset tu, kita ada letak jenis-jenis lokasi yang ada lah. And ini semua lokasi-lokasi yang kita jumpa masa kita buat site visit tu. Okay. So sebagai contoh, saya letak bilik komputer lah ataupun mama komputer. Dekat atas ni pun kita ada beri sedikit penerangan lah apa maksud lokasi, apa maksud brand ataupun model number semualah. So macam contoh, brand tu kalau tak pasti brand apa, kita ada tulis kat sini tip untuk check lah brand tu apa. So and brand yang kita isi ni pun semua brand-brand yang kita nampak lah masa kita buat site visit. Tapi kalau tak ada brand-brand ni, boleh tekan others and boleh isi jugalah brand apa. Okay. So untuk yang ni saya letak HP. Okay. Model number pun sama juga. Kita ada tulis macam mana nak dapatkan model number. So untuk contoh ni saya pakai yang ada dalam kat sini. So kita tulis example kat sini. Okay. Dan dia ada sampai ke hujung ke kandan. So ownership type ada 5 jenis, 4 jenis lah sebenarnya. Aset kerajaan, lease to own ataupun sewa beli, lease to use, sewa guna ataupun sumbangan yang tidak di register sebagai aset kerajaan. Dia punya definition pun kita tulis kat sini. Sewa guna apa maksud dia? Sewa beli apa maksud dia? Okay. So kalau contoh kita pilih sewa beli kan, then kita kena tulis lah bila dia punya pengakhiran dia punya sewaan tu. So sebagai contoh saya letak 2027. Dan berapa kuantiti aset ni lah. Semua ni dalam bentuk nombor saja. So sebagai contoh saya letak 10. Then asset condition sama ada good ataupun faulty. Kat sini kita ada tulis apa maksud good condition. Kalau dia boleh pakai, kalau boleh turn on semua ni good. Kalau dia ada issue screen to blank, komputer tak start, Windows tak boleh start, screen to frozen, then kita consider dia faulty lah. Okay. Then status of use sama ada guna atau tidak. Sini saya kata yes. Sama ada dia untuk didaftarkan untuk pelupusan ke tidak. So memandangkan aset ni masih digunakan, so saya letak not applicable lah. Aset masih still in use. Okay. And then macam warranty status pun kita ada tulis macam mana nak apa tu, apa maksud warranty status. Kalau tak pasti sama ada dia masih in warranty ke tak, just tekan not sure sahajalah. Sama juga dengan end of life, end of support lah. Sama ada dia masih supported by the principal atau lah. Kalau tak pasti, dia kan tak pasti. Tapi kat sini kita ada terangkan lah apa maksud end of life dengan end of support. Okay. Next is operating system name, maknanya Windows apa yang digunakan. Ni pun sama juga, semua ni kita list kan berdasarkan apa yang kita jumpa waktu kita buat lawatan tapak tu lah. Kita buat drop down untuk memudahkan pengisian dan juga memudahkan analisa lepas ni lah. Okay. And then kalau tak ada dalam ni pun boleh tekan others and isilah apa yang others tu. Okay, then genuine OS install sama ada yang ni masih genuine atau tidak. Kalau tak sure, tekan unable to confirm lah. Kalau tak ada OS, then tekan not available lah. Okay, so ini kita ada tips lah macam mana nak cari. Macam memory capacity pun kita ada tunjuk. So sebagai contoh saya letak 4,
storage capacity saya letak dalam 300 lah. Tapi semua ni masa kita buat lawatan tapak tu, kita ada edarkan borang yang sama, and rata-rata pengisian tu semuanya buat secara menyeluruh. Lepas tu browser name, apa browser yang paling kerap digunakan. So untuk tujuan ni saya letak Google Chrome. And then version browser tu kita ada ajar macam mana nak cari. So kena pergi control panel, program, and then programs and features. So untuk contoh ni saya letak yang ni lah. Office productivity software, Microsoft Office yang mana digunakan. Okay. Dan sama ada dia genuine atau tidak. Sama seperti tadi, tapi ini more on dia punya office tool lah. Dengan antivirus yang akhir sekali. Apa antivirus yang digunakan? Dengan whether dia masih valid ke tak lah, ataupun dah expired. Okay. So yang ni kalau ada lebih daripada satu, lebih daripada satu jenis aset, tekan yang ni. So, macam contoh, ada kat sekolah ni ada 10 jenis laptop ni, dan ada lagi 20 jenis komputer lah. So kat sini isikan lah info-info komputer tu. Ataupun kalau ada lebih pun tekan ni dan isikan lebih lah. Lain jenis laptop ke mungkin. So untuk setiap jenis-jenis ni kita kena isikan lah. Okay. Kalau tersalah tekan, tekan butang hujung ni yang X ni. Okay. Itu untuk laptop, desktop, tablet atau smartboard. Soalan kedua adalah berkenaan dengan IT peripherals, printer, scanner ataupun broadband dongle. Tapi yang ini tak termaksud aset-aset yang disumbang oleh orang-orang luar lah. So yang ini hanya untuk aset kerajaan ataupun yang disewa lah. So sama juga macam tadi, apa jenis dia, contoh ni saya buat printer. Brand dia pun, brand-brand yang kita jumpa masa kita pergi on-site, kebanyakannya Canon, so saya letak Canon. Model number, biasanya dia tulis dekat asset tu itself. So untuk contoh ni, saya letak yang ni lah. Ownership type, sama juga macam tadi, cuma yang ni ada 3 sahajalah. So government asset, kalau government asset tak payah isi list expiry lah, sebab yang ni hanya untuk sewa beli ataupun sewa guna saja dengan quantity dia. Asset condition, sama ada masih digunakan atau tidak, sama macam tadi dengan status of use. So untuk contohnya saya tak in use lah. Okay. So ini untuk muka surat IT di assets lah, devices and printer. Fik, ada soalan ya? Ada, okay. Tadi yang ownership type tu. Cuba okay. Klik jap yang dia punya drop down tu. Okay, nampak tak kalau saya tekan ni? Nampak. Tapi kalau okay. Yang macam sumbangan dan kalau yang hadiah sumbangan tu nak letak macam mana? Kat mana? So, untuk printer, kita tak ambil kira sumbangan. PC tadi? PC kita ambil. Dia macam dekat PC drop down tu. Ada. Kejap, dan tu ada selection untuk ada. Sumbang contributed by external parties and not registered as government asset. Yang ni ada. Oh, okay. So setiap column tu adalah mandatory. Macam mana? Yang macam setiap macam brand, asset number, model number tu semua adalah mandatory kena isi. Kalau macam contoh yang others ni dia tak mandatory lah. Tapi kalau yang lain semua, kalau tak tahu pun just letak not sure ataupun unable to confirm lah. Macam contoh macam ni. Dekat mana yang tanda asterisk mandatory tu? Tak nampak pula. Yang itu sebab yang untuk ni untuk memudahkan
taklimat ni kita buat semua tak mandatory, so, so senang saya nak ke depan ke belakang. Tapi kalau yang yang form yang, yang betul akan ada lah. Macam contoh, nampak tak screen yang tab ni? Macam contoh ni kita letak mandatory. So yang yang kita akan edarkan akan adalah mandatory yang tak mandatory. Cuma yang ni untuk memudahkan lah. Contoh saya nak ke ke sheet yang ni terus boleh pergi. Yang ni macam tu lah. Okay, okay. Okay. Sorry. Ya. Sorry, saya nak tanya. Nak dapat. KB kena off class untuk KB. Sorry, tak, tak berapa jelas tadi. Sorry, saya nak tanya. Betul lah. Okay, berkenaan dengan maklumat tadi tu, yang maklumat aset. So, untuk semua maklumat, device ni, laptop, desktop, komputer, tablet dan termasuk semua printer scanner tu, adakah hanya untuk peralatan hak kerajaan Malaysia saja ke ataupun peralatan termasuk sumbangan? Okay, so kalau yang atas ni, kalau yang devices, laptop, desktop, komputer dan tablet, yang ini termasuk sumbangan. Maksud yang macam mana? Dengar tak? Okay, tak apa. Saya ulang lagi sekali. Yang 1A ni, yang laptop, desktop, komputer ataupun tablet, yang ni termasuk dengan sumbangan. So sebab tu kalau dalam apa tu yang tab yang ownership type tu, kita ada bagi pilihan untuk ni lah sumbangan. Tapi kalau untuk printer ataupun scanner ataupun broadband dongle, kita tak ambil kira sumbangan. Dan sini kita ada tulis jugalah 1B. Bawah ni kita tulis hanya aset kerajaan, tidak termasuk tidak termasuk aset-aset persendirian ataupun sumbangan lah. Okay. Dengan kata mudahnya, semua aset IT selain printer, scanner dan dongle tidak diambil kira untuk sumbangan. Betul tuan? Betul. So yang 1B ni betul. Tidak diambil kira untuk sumbangan. Betul. Okay. Alright. So saya terus kepada muka surat yang untuk infra and network equipment. So sama juga masa kita pergi yang site tu, kalau ada aset-aset infra macam contoh router ataupun modem kan ataupun wifi access point, tekan yes. Tapi tadi sorry. Tapi tengok kat mana? Boleh semua. Satu orang nak makan mana? Kerasa dah kata tak mau. Tolong apa ni mute and speaker Aman Jaya ke. Hari tu yang kita makan nasi tu kan Aman Jaya. Bila semua tu cakap rasa Aman Jaya. Tolong perhatian yang yang tak astagfirullah. Boleh tak urus dia yang mute kan dia orang ni? Yang tak yang tak nak bercakap tolong mute ya. Sebab gangguan ah. Okey. So saya teruskan ya. So tadi okay, kalau contoh ada modem atau router atau asset infra yang ni kan. So tekan yes and then akan sama macam tadi lah. Macam contoh asset type tu apa? Asset type tu modem. Ataupun kalau mungkin ada asset infra yang lain, tekan others dan isikan lah apa asset type tu. Okay. So brand asset tu. So macam contoh apa tu? Untuk yang ni saya pakai contoh yang ni lah, TP-Link. Eh, ni tak payah, sorry, drop down. So, brand dia apa? Brand dia TP-Link. So, saya ambil TP-Linknya di sini dengan model number. Model number ni biasanya untuk SSN ni dia memang tulis lah dekat asset to itself. Dengan yang ni, ownership type dia sama ada aset kerajaan ataupun sumbangan. Ataupun mungkin kalau tak pasti tekan not sure sajalah. Ataupun dia GITN atau others. Okay, so contoh ni saya ambil aset kerajaan lah.
then status of use sama dia dia masih guna digunakan atau tidak. Sama je lah soalan dia macam soalan yang kita tanya untuk muka surat yang tadi. And sama juga kalau tak pasti, just tekan not sure je lah. Dengan bilangan dia. And sama macam tadi, kalau ada lebih daripada satu aset infra ataupun lebih daripada satu jenis modem pun tambah, letak modem dengan apa brand dia lah. Contoh dia brand lain, Cisco ke, and then isilah apa dia punya model number ataupun mungkin dia sumbangan ke, pun kena isi. Ataupun mungkin dia yang sama, dia TP-Link juga. Dia TP-Link juga, brand yang sama tapi dia sumbangan. So kena isi sebagai apa tu, line item yang lain lah. Sebab kita nak ambil kira yang mana aset kerajaan, yang mana sumbangan. Sama juga macam yang laptop tadi lah. Dan macam kalau ada aset-aset yang lain selain daripada modem, router ke, broadband ke, sama jugalah isi. And then field dia akan samalah. Tapi untuk tujuan ni saya tak isilah sebab dah beri penerangan dua jenis. Okay. So itu untuk aset-aset yang ini, jenis-jenis yang ni. Soalan kedua kita tanya, ada tak aset-aset macam berkenaan dengan ni lah, server, switches, ini semua. Kalau ada, tekan yes. Kalau tak ada, tekan no and then boleh move on lah. Tapi kalau tekan yes, sama jugalah, kena isi sebagaimana yang saya isi tadi. Beza dia, pengisian aset-aset yang jenis macam ni, kita ada tanya dia punya utilization rate. Ni hanya untuk aset-aset server sahajalah. So sama macam tadi, soalan-soalan yang kita tanya, cuma yang hujung sekali kita tanya dia punya average utilization rate. Yang ni kita nak ambil kira jugalah. Okay. And kalau tak ada, tekan no and then boleh pergi kepada soalan 2B lah. Itu soalan berkenaan dengan cyber security hardware ataupun software. So software sama ada tiga ni ataupun mungkin ada jenis yang lain. Kalau ada, tekan yes and then sama jugalah macam tadi. Asset type dia, apa asset type dia, antivirus, firewall ataupun ni. Brand dia pun macam contoh yang saya ambil Cisco. Saya isi kat sini. Model number pun dekat sini lah. Soalan dia samalah across, cuma ada sedikit perbezaan lah. Macam contoh daripada jenis ownership type yang apa tu, printer tak ada sumbangan, yang ni kita ada ambil kira sumbangan juga. Dengan macam tadi yang server, dia ada utilization rate lah, macam mana penggunaan dia. Okay. So cyber security software sama juga, kalau ada tekan yes and dia soalan-soalan dia ni lain sikit sebab kita belum banyak pengisian software. So kena isilah yang ni dengan berapa licenses yang ada, dengan apa jenis license yang digunakan. So macam contoh kalau ni lah software yang digunakan and ada 10 license, and dia punya licensing sama ada dia subscription based, dia free ataupun dia sampai bila-bila lah, perpetual. Kalau lebih tekan ni, kalau tak ada tekan yang ni. Okay. Yang ni on equipment racks. So apa, berapa equipment rack yang ada and apa size dia. Contoh kalau ada satu size, dua yang size 24 dan isi dua ni, dia punya utilization lah. Sama ada dia dah penuh diisikan ataupun memang tak digunakan langsung ataupun partially utilized lah. Dan kalau ada lebih daripada satu, tambahlah. Tu, dua, macam tu. Contoh kalau ada 24 ni ada
dua yang partially utilized, satu fully utilized, dan isikan macam ni lah. Ataupun satu fully utilized, dua partially utilized, satu tak fully utilized, dan tekan macam ni. Cuma kalau ada lebih pun bolehlah isi sebanyak yang ada dekat site-site yang berkenaan. Yang ni pun kita nak ambil kira apa software-software yang digunakan selain daripada Delima. Untuk Delima, kita ambil kira survey yang lain lah. So macam contoh yang ni, kita ambil AutoCAD dan soalan dia sama macam yang kita yang tadi tu lah. Okay. So untuk yang nombor dua ni, ada apa-apa soalan ataupun mungkin dah tanya dekat group chat tu, mungkin lepas ni kita akan tengok lah yang mana yang tak terjawab lagi. Okay. So next is on dia punya persekitaran IT dia. So sama macam tadi, kalau ada tak soalan pertama, ada bilik yang house SSICT lah, network ataupun security. Kalau tak ada, tekan tak ada and move on. Kalau ada, akan ada soalan lah berkenaan dengan persekitaran yang bilik yang host SSICT tu. So ada UPS ke tak, ada aircon, ada fire extinguisher ke tak. So ni semua kita nak ambil kira lah, sebab ni semua memang kalau ikut best practice memang perlu adalah untuk persekitaran yang host SM, ICT. Okay. And then on wall plugs and network port, yang ni tak termasuk extension plug, okay. So yang ni kita nak tahu berapa berapa banyak lah average. So macam contoh kalau lah ada 10 kelas yang ada 3, ada lagi 10 kelas ada 1 kan, then just letak average dia 2 lah wall plugs. Sama juga dengan network port. Kalau macam saya cakap tadi 10 ada 3, 10 ada 1, then kita letak 2. Kalau tak ada macam contoh kalau contoh bilik komputer tak ada kat sana, so letak NA sajalah. Network port pun tak adalah untuk contoh ni. And then untuk makmal am and pusat akses yang lain semua pun sama jugalah, kira and tulislah yang mana yang average. Tapi makmal am kalau ada satu saja makmal am and memang ada 10, dia letak 10 sajalah. Then 3C is berkenaan dengan berapa orang yang yang mahir dalam bidang IT lah. So kalau macam contoh ni saya ambil 5 orang. Kalau tak ada orang yang mahir dalam bidang IT, so siapa yang provide apa-apa support lah. So mungkin PPD provide, dan dia lebih boleh lebih daripada satu lah. Mungkin ada 2, 3 atau 4 kan. So isi saja. Kalau tekan others pun ada option untuk isi siapa yang others ni lah. And kalau apa tu, kalau jawapan yes, then how frequent lah. Selalu ke tak, lebih 6 kali ke ni ke. Kalau tak, letak ni je lah, 0 to 5 times. Okay. And then soalan 3D berkenaan dengan makmal komputer. So makmal komputer ni adakah dia kurang digunakan ataupun terlebih digunakan ataupun memang cukup-cukup lah. So kalau okay, then tekan well utilized. And then apa penggunaan makmal komputer tu untuk apa? And dia boleh lebih daripada satu jawapan lah. So mungkin untuk macam kita ada pergi sekolah-sekolah yang dia memang tak cukup bilik, dan digunakan bilik komputer ataupun makmal komputer untuk teaching, untuk bilik pembelajaran, then tick kat sini sajalah. And mana-mana yang berkenaan lah. And others macam tadilah, boleh type in yang mana yang berkenaan. Okay. So far semua okay? Ataupun banyak soalan kat chat? Okay, tak apalah, mungkin saya habiskan taklimat dulu dan kita akan go through chat lah ataupun apa-apa soalan yang perlu saya jawab. Okay, then yang
Kedua terakhir adalah berkenaan dengan network ataupun connectivity. So connectivity ni siapa yang dia ada dua jenis. Mungkin sebab kita ada pergi banyak sekolah, dia ada sumbangan juga, tapi mungkin yang pertama kita ambil melalui KPM. So siapa provider untuk network tu? So, macam contoh kita ambil Celcom, and berapa bilangan line yang ada lah. Macam kebanyakannya kita tengok ada yang tiga line, and apa dia punya apa tu, subscription lah. So apa tu, ini contoh ni saya ambil 100. Dan kalau contoh macam tadi juga, kalau sumbangan tu Celcom juga, satu line kena isi jugalah sebagai line item yang lain. Contoh ni 500. Dan kalau ada line-line yang lain pun kena isikan juga. Macam contoh U-Mobile ke GITN ke, isi mana yang berkenaan lah. Kalau tersalah tekan, tekan X kat ni. Okay. And then kita tanya berkenaan dengan network ni lah. Dia punya internet okey ke tak okey? Kalau betul-betul bagus, dia tekan strong lah. Kalau tak ada connectivity, then no connectivity lah. Dan kalau dia okey-okey, tak laju sangat, then acceptable. Kalau memang slow, tak boleh buat apa, then tekan slow lah. Ini berkenaan dengan strength dia. Soalan kedua is dia punya stability. Mungkin ada site yang dia laju tapi dia on and off. Kadang-kadang ada terputus. So kalau memang selalu putus, then tekan bad lah. Frequent downtime. Kalau okay, memang perfect, then minimum downtime lah. Soalan? Yes. Kalau ada dua line, satu line okay, satu line tak okay, macam mana? Ini kita ambil secara menyeluruh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Satu lain saya nak tumpah tanya berkaitan dengan internet. Hello. Hello, campur tu ya semua. Tolong yang tak bertanya soalan tu tolong mute. Tolong mute, ada gangguan ni. Apa dia? Sorry. Tanya semula yang tadi. Assalamualaikum. Salam. Okay, maafkan. Saya Miza daripada Kolej Vocational Datuk Seri Abu Zahid Isnin. Okay, kami di kolej hanya ada KPM. Yang sebenarnya kalau rasminya ada KPM sajalah. Okay. Jadi tadi tuan tulis kat atas tu kita boleh tambah connection kan. So kalau ikutkan kita ada banyak. Ya, kita ada banyak wired wired connection lah yang kita subscribe sendiri, guru subscribe sendiri mengikut ada yang mengikut jabatan lah. Jadi kalau ikutkan tuan kan dalam bawah tu untuk soalan how strong is the network connection at site dan sebagainya, adakah ia hanya merujuk kepada yang disediakan oleh KPM ataupun secara ataupun yang lain-lain, sebab sebab yang di provide oleh under Celcom that 30 Mbps tu dia punya connection tu is actually very bad. That's why kami get on our own lah network connection through bukan Unify, kita pun tak pakai Unify tapi daripada TMB. So macam mana tu tuan untuk bahagian tu, ataupun is it possible kalau saya tak letakkan apa-apa, because dalam ni memang ada connection paid for or by site through admins kan. That means like it or not, kita nak kena isikan maklumat tu, betul tak? Betul. Because some of the labs, ada lab kita directly tarik daripada router tu. Router wired tadi tu lah untuk jadikan dia wireless. So macam mana? Yang ni dia ambil kira secara menyeluruh. Dia tak kira yang kerajaan sahaja. Macam kalau ada line kerajaan ataupun line yang sendiri tapi masih ada yang tak strong, then kira slow lah ataupun bad. Dia tak macam contoh, dia tak jelah macam oh kerajaan ni yang ni slow, yang ni laju. Dia secara overall lah. Tapi tuan kan ada tak, sebab saya dah lama dalam IT di dalam KPM ni daripada projek my school net dulu. Ada tak, saya tanya tu setengah ni, ada tak this internet connection subscribe ni kan,
mempunyai significant effect. Kalau kata saya tak letak langsung berkaitan dengan subscription network yang lain, saya hanya letak subscription yang paid by government under KPM tu, ada tak dia effect? Kalau in case saya letak sekali lah dia ada yang kami bayar sendiri tu, ada tak dia effect kepada keputusan pihak atasan berkaitan dengan network? Puan, minta maaf, saya cepat. Puan, nama saya Farah, saya dari PwC. So Puan perlu letak connection ownership yang ada di sekolah dan yang sekolah bayar sendiri ataupun disumbangkan, dan juga dari KPM. Kami perlu data yang menyeluruh lah. Tapi how strong is the connection access sebenarnya lebih kepada KPM punya line. Tapi kami hanya nak data dari segi yang ada connection line yang sekolah perlu sediakan, sebab nak mungkin tak cukup yang KPM punya line tu sendiri. So mungkin dari segi kami PwC, kami akan specify dekat tepi tu connection at site yang dibekalkan oleh KPM. Tapi isu-isu lain seperti yang Puan cakap, katakan sebab kadang-kadang tiga line, macam ada seorang tadi cakap tiga line, tapi mungkin satu daripada line tu, specifically satu daripada line tu memang down terus. Tapi secara menyeluruhnya dua line yang lain okey. Maknanya KPM punya line kan kadang-kadang ada tiga. Tapi nanti ada satu box dekat bawah, Puan boleh letakkan other issues. Puan boleh letak di situ. Ada free text. Okay, sorry Puan. So maksudnya, dengar. So maksudnya, okay, the needs of apa tu, connection yang paid tu, dia tak ada memberi kesan kepada keputusan untuk memberikan network, memberikan network kepada sekolah kan? Kami betul sebenarnya tak? Buat kajian Puan, saya tak boleh menjawab benda-benda begitu sebab saya tak sebab saya tak sebab macam ni Puan Farah, mungkin saya betul terang je lah, mungkin kami dah terlalu lama bersabar sebab KV sendiri dah 10 tahun dan kami keperluan network kami bukan seperti di sekolah. Kami ada 10-11 lab dengan 9 program yang masing-masing ada banyak lab. Jadi bila kapasiti yang kita maklumkan kepada KPM tak cukup, kami tak dapat network yang sepatutnya, the connection yang sepatutnya. So kita dah hantar beberapa kali daripada tahun 2017 lagi kita dah hantar keperluan network, dan 2019 waktu interim sekali pun kita dah maklumkan. 2020 kita dah panjangkan lagi keperluan network kepada PPD, dan 2021 pun sama juga ada diberikan peluang untuk tukar di Unify wired, tapi tidak diberikan. Jadi sebab tu pada saya memang kajian ni penting, tapi kalau saya letakkan connection yang lain itu, saya sangat-sangat nak tahu sama ada significant effect terhadap keputusan KPM tersebut. Jadi kalau puan siapa tu, teruskan dulu. Kalau puan tak letak, dan kita tak akan dapat gambaran penuh lah macam mana dekat site ni. So macam kalau puan letak, dan kita boleh rumuskan identify yang network yang lebih baik lah, betul. Kita boleh rumuskan yang site-site yang ni kebanyakannya memang dia gunakan connection bukan kerajaan, dia gunakan melalui. Tapi Puan, apa yang penting sebenarnya data tu sendiri. So kami bukannya buat audit, tapi kami perlu data-data ni untuk tengok dari segi keseluruhan dia. Ya, keseluruhan. Kalau katakan data ni kami tak ada, susah kami nak, dia macam untuk identify the ISP ataupun network yang lebih stable lah, betul. Puan yang KV ni, kalau ikutkan tujuan apa kajian ni, kita nak dapat gambaran menyeluruh sebagaimana yang dah di explain tadi. Kayaknya dia akan membantu dalam KPM lah untuk 2B nanti. Dalam dia orang ada laporan 2B nanti, dia orang akan propose tau. Itu yang penting tu. Sebab as is macam ni, 2B dia orang akan propose. Okay, so
Maksudnya apa saja network yang kita gunakan di college, betul kan? Saya masukkan saja dalam survey tu. Betul puan, cuma pilih kategori ownership tu lah. Seperti yang maknanya line mana yang dibelikan oleh sekolah tu sendiri atau sumbangan. Tolong, banyak kali tolong. Assalamualaikum puan. Yang tak menjawab tadi. Orang buka lah ni. Silakan, silakan. Assalamualaikum puan. Samsudin dah menunjukkan pelabuhan. Makan ubat dulu. Cuma kalau tadi dah makan tu kan. Dekat tu dia banyak. Sekejap. Minta tolong yang tak bertanya soalan tu, tolong mute sebab gangguan pada orang yang bertanya dan juga yang orang nak menjawab ni. Tolong. Kalau tak bertanya soalan, tolong mute. Puan, saya minta maaf. Saya again. Soalan yang bawah tu, how strong tu sebenarnya reflects kepada connection paid by government. Betul eh? Betul. Okay, terima kasih Puan. Ya, setuju. Ya, maknanya kita putuskan bahawa yang ini lebih kepada government punya line lah. Ya. Yeah. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Boleh saya teruskan? Okay, soalan ni. Okay, selamat pagi. Saya dari Puan Emilia dari Sarawak. Saya sebenarnya faham dengan concern yang dibangkitkan oleh Puan sebentar tadi. Cuma yang saya agak pelik sebab pada bulan 11 tahun lepas, bahagian BPM pun ada buat survey berkenaan dengan kita punya network dan kita dan dia juga memberi ruang untuk sekolah memberi cadangan ISP diorang sendiri. Cuma saya rasa macam maklumat yang diperlukan tu macam redundant. Minta kita isi, lepas tu tak nampak dia punya outcome. Jadi Puan, saya faham perasaan yang dibangkitkan oleh Puan sebentar tadi tu. Kenapa maklumat yang sama kena minta berulang-ulang sedangkan kita dah isi banyak kali dah. Cuma itu sajalah kita bertanya bagi pihak sekolah, bagi pihak PPD. Sebab diorang pun tanya lepas isi ni, what is the outcome? Sebab kita dah banyak kali isi dah. Dari BPSS kita isi, dari BPM kita isi. Puan, saya Suryani BPM yang chair tadi. Kalau ikutkan yang you kata baru isi berkait dengan internet juga tu berkait dengan interim tu sebab dia orang untuk coming sehingga jangka panjang punya solution. Dia akan tukar, apa orang kata, kan ada tiga provider tu, dia orang akan review balik sebab ada yang kata BPM provide Maxis area tu tapi tak laju, dia orang nakkan Celcom, tu yang nak diambil kira dalam yang interim, pelanjutan interim sebelum jangka panjang punya KPM net tu lah. Tapi yang ni overall punya, sebab ni berkait dengan peruntukan, sebab ni arahan daripada EPU. Sebab EPU dia nak tengok dulu hasil kajian baseline ni, sebab kita ada mohon tinggilah peruntukan daripada EPU. So dalam hal ni dia nak tengok dulu kajian yang telah dibuat lah. Based on kajian tu mudah untuk dia nak mempertimbangkan lah. That's why kajian baseline ni amat penting. So mohon kajian ni dilengkapkan dengan tepat lah sebab ni akan membantu untuk BPM merancang untuk jangka panjang lah kan, merancang berkait dengan nak mohon peruntukan untuk adakan ketersediaan network yang stable semua kan. Itulah yang kata dah isi tu berkait dengan interim yang dia nak ubah daripada Maxis pergi ke Celcom, pergi Unify, pergi pada kabel semua tu jangka pendek punya solution. Okay ke explanation? Okay Puan. Saya Azli daripada JPN Sanguh. Cuma saya nak bertanya, kajian ini adakah secara sampling ataupun secara keseluruhan untuk semua sekolah? Sebab saya rasa macam banyak je. Saya bukan nak perlukan dalam 400 ke Puan kajian sampling ni? Kalau ikut dia ada beberapa approach tadi kan. Untuk pertama kita buat 400 tu. 400 yang diorang turun site visit,
Yang balance tu kita buat survey. Survey pula kita, dia ada phase juga, petak rintis 500 dulu. Yang balance pun melalui online survey jugalah. Cumanya tadi mungkin Farah boleh explain kot sikit. Yang you nak, yang you kata apa tu, berapa persen tu? Oh sorry, so kalau nak jawab soalan tadi, kajian ni untuk semua sekolah. Tapi dalam, mungkin saya pergi slide ni lah senang. Nampak tak slide saya? So yang pertama sekali kita buat lawatan tapak ke 400 sekolah. Jadi kita nampak dan dapat gambaran penuh lah berkenaan dengan macam mana situasi on the ground. Yang tu lawatan tapak. Yang ini pilot survey untuk 500 sekolah. Okay. So dalam pilot survey ni kita akan buat penambahbaikan lah, kok-kok ada yang perlu ditambah ke, mungkin ada yang banyak soalan yang orang tak faham ke. Dan selepas penambahbaikan ni kita akan buat kepada site-site yang baki tu lah. So secara total memang kita buat 10,000 lebih, tapi kita target mungkin kita tak akan dapat respon secara penuh lah. So kita akan dapat dalam, insyaAllah lah, dalam 1,000 ataupun 2,000 respons. Tapi memang kita, kalau boleh kita nak 10,000 lah, dan barulah kita dapat gambaran yang penuh. Tu yang saya mohon tadi, saya mohon dengar elok-elok taklimat supaya survey tu dilengkap dengan tepat lah. Untuk kalau lebih banyak pengisian, lebih baiklah analisis tu. That's why saya mohon kalau boleh ke semua sekolah isi, supaya PwC analyze based on real atau reality. Itu apa, saya tak pastilah itu perancangan daripada daripada BPM dan juga KPM. Cuma saya mohon bahawa segala yang survey ini, okay, dia punya segala keputusan ini dimohon di-sharekan bersama-sama dengan pada kamilah, maksudnya yang di JPN dan juga di PPD dan juga di sekolah. Okay. Sebab apa, kita tak nak ada nanti daripada berlaku macam maklumat tak sampai, apa result dia keluar. Kita tak nak tahu daripada tahu daripada surat khabar. Kita tak nak dah macam tu pun. So kita dah tahu rupanya dah memang dah cop, dah telah disahkan, supaya dah di-sharekan kepada kami semua. Okey, tak apa, saya boleh sampaikan apa ni, permohonan ni dalam takbir urus lah, ya. Okey, terima kasih ya. Okey, teruskan. Okey, sama. Saya teruskan ya. Okey. Ya. Yeah. Hello, Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Tuan, okey. Sekolah yang terlibat dengan site baseline itu perlu isi lagi dalam online? Tak perlu. Oh, yang tak terlibat dengan site tu perlu isi lah. Yang dah terlibat. Okey, baik. Dengan sama jugalah yang dah buat pilot ni untuk full rollout tu tak perlulah. Nanti isi dua kali kan. Okey, baik. Terima kasih. Okey, saya teruskan lagi 1.5 muka surat. So, sambung tadi, berkenaan dengan strength tu is untuk line kerajaan. Dengan stability pun samalah. Dan kalau dia selalu downtime, on average, berapa lama downtime dia? So ada yang mungkin memang lama, kita letaklah lebih 48 jam. Kalau sekejap then letak ni je lah. Ataupun mungkin kalau tak ada pun letak ni sahajalah. Itu berapa lama downtime, ini berapa kerap dia downtime. So kalau memang selalu dan 10 hari, kalau jarang 0 to 3 days lah. Okay, so yang ni berkenaan dengan dia punya strength network, laju atau tak laju. Ni stability, sama ada dia selalu down ataupun tidak. Yang ni berkenaan dengan coverage ataupun capaian. Dalam sekolah tu, kalau sekolah tu besar, adakah semua tempat ada internet coverage ataupun tidak? Kalau contoh semua site ada, then yes lah, most of the site ada. Kalau hanya beberapa lokasi yang ada, then letak yang ni lah, only selected sites. Okay, so ni capaian.
Yang ni is more on dia punya security punya side. How frequent is Wi-Fi tu selalu tukar password ke tak? Yang ni kalau memang tak ada password lah. Maknanya kalau saya datang, saya boleh log in macam tu sahaja. Kalau dia selalu ditukar, which is apa yang kita sarankan, dan more than 4 times ataupun 1 or 2 times dia. Kalau tak pernah tukar, then letak macam ni lah. Okay. And then antara internet service ISP yang ada, yang mana yang paling laju lah coverage dia dalam site yang berkenaan. So untuk contoh ni saya ambil Celcom. Okay. Next is yang terakhir, muksa terakhir. Yang ni adalah berkenaan dengan isu-isu ICT yang lain. So macam kalau yang ni pun boleh pilih lebih daripada satu lah. Macam contoh kalau memang tak cukup aset ICT dan boleh isi, ataupun aset ICT yang sedia ada slow ataupun lag, so boleh isi, ataupun yang yang lain semualah ya, sebagaimana yang ada di sini. Kalau ada yang tak diliskan di sini dan tulis others, dan isikanlah apa isu-isu yang yang ada dekat sekolah-sekolah. Sebentar ya tuan, boleh berbalik ke page yang sebelum ni? Boleh. Okey, bawah sekali. Okey. Yang cakap ISP provider tu. Yang pilihan kat sini, boleh buka dia punya drop down list. Okay. Kat sini dekat Sarawak kita ada daripada Connect Me, tapi kat sini tak ada Connect Me tuan. I see. Connect Me. Yes, untuk sekolah pedalaman, sebab kat Sarawak dia special case sikit. Kita bukan setakat ada sekolah bandar, luar bandar. Kita ada sekolah pedalaman. I see. Pedalaman yang tu. Ya, dekat kan? Sini dia tak ada Connect Me untuk kita buat pilihan. Boleh, nanti kami letakkan okay. Connect Me. Itu MISAT lah. Sebab yeah, Sarawak dia memang berbeza sikit kat Semenanjung. Kita punya pedalaman tu dibagi lagi P1 ke P5. Alright. Sebab dia cuma dapat akses pakai jalan kayu balak, pakai bot dan macam itulah, pakai helikopter. Okay. Okay, boleh tuan. Right. Okay. Terima kasih beri maklum balas. Saya kau tuan. Salam. Kau boleh tambah provider Unify sekali? Unify? Tak ada tadi. Rasanya ada TM. Tadi TM ke? Unify under TM. Yeah. Okay. So kalau yang mana Unify, dan letak TM lah. Sama juga dengan yang kat atas. Oh, okay. Yang ni pun sama. Tuan, clarify balik, yang ASP tu hanya untuk yang kerajaan saja ke? Tak termasuk sumbangan? Yang ni termasuk sumbangan. So macam. Okay, kalau termasuk sumbangan, kalau nak memudahkan pihak PwC, buat satu kolom others, sebab kita punya sumbangan kita banyak ISP yang lain, macam Wi-Fi Kitai, Wi-Fi Kami, semua tu tak ada dalam tu lah. Sorry, Wi-Fi apa? Wi-Fi Kami, Wi-Fi Kitai, itu memang bawah sumbangan ISP yang lain. Memang buat nama pelik-pelik, negeri lain memang tak ada, negeri Sarawak je ada benda tu. Oh okay, so this is mungkin boleh buat letak satu kolom others untuk Sarawak isilah. So kalau saya nak list semua tu banyak tuan. Okay, I see. Banyak tak yang selain daripada sini? Sebab kalau boleh kita nak Wi-Fi Kitai, Wi-Fi Kami. Puan, Wi-Fi Kitai yang Kami tu dia punya provider dia tak sama company. Dia memang CSR punya company. Dia macam Connect Me, memang dia daripada Rich 10 ke? Yes, Rich 10 semua tu. Rich 10. Mungkin kalau kami ada Danawa, ada Sakofa, ada semua tak berada di sini. Wi-Fi for you. Lebih kepada Sarawak ya. Yes. Sarawak. Kalau boleh letak satu kolom khas untuk kita ke, untuk kita isi. Okay. Mungkin so, letak others ke, kita isi. Alright. Okay. Mungkin so, untuk Sarawak sahajalah. Sebab kita kalau boleh kita nak kurangkan yang mana pengisian lah, tapi sebab tu mungkin untuk Sarawak sahaja kita akan buat yang ni. Nah, sebab dia tak boleh nak buat pilihan, tak ada dalam list tuan. Faham. Okay. Boleh? Okay.
Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, mungkin saya habiskan penerangan dulu. Terima kasih, Tuan. Boleh, sama-sama. So yang tadi is isu-isu am. Yang ni isu-isu berkenaan dengan persekitaran yang... Sorry? Apa tu? Okay. So yang ni isu-isu dengan persekitaran yang house asset ICT lah. So sebagai contoh, kalau untuk nak masuk bilik yang tu, kalau dia tak lock dan isi kat sini, kalau ada selalu power trip ataupun cabling dia tak organize, water leakage, kalau ada pest infestation, tikus ke lipas ke apa, ataupun tak cukup wall plugs, then isi sebagaimana yang ada kat sini lah. Dan kalau yang ni pun tak cukup, tekan others. Tapi yang ni untuk aset-aset apa, persekitaran yang aset ICT tu, kalau ada yang tak list down kat sini, then boleh type kat sini jugalah. Apa-apa yang isu-isu yang ada dekat site lah. Okay. Ya, saya ada soalan. Soalan ni memang semua dalam bahasa Inggeris ke? Ya. Yeah. Tak ada dua bahasa eh? Tak ada. Tak ada pun. Macam yang saya sebut dalam talking point tadi, memang Puan dah dipersetujui dalam bahasa Inggeris. Tapi that's why hari ni kita adakan taklimat lah untuk bagi kefahaman, lebih faham lah. Tak apalah Puan, sebab saya mohon maaf tadi tak berapa, sebab ada urusan pagi tadi. Saya bersujulah. Okay Puan. Okay. So ada apa-apa soalan mungkin nak tengok balik ke yang dah dibentangkan tadi. Kalau tak ada apa-apa, bila dah habiskan semua, tekan submit lah. Then you akan dapat ni, and then akan dapat email lah. Kalau nak tukar, then tekan edit submission, then boleh buat perubahan lah. Bila tekan edit submission, field-field yang ada seperti yang dah diisi lah. Macam yang saya tunjuk tadi. Macam ni sekolah yang pengen tadi, nama saya dengan email saya. Okay? Okay. Yang ni Encik Luqman eh? So, tak, saya Encik Syafiq. Encik Syafiq eh? Encik Syafiq, kalau macam yang kita ada masalah kan, dia ada contact number kat situ kan? Cuma satu tu satu contact number untuk capture whole Malaysia? Memang daripada, satu number tu saja. Daripada ataupun ada PW. Ataupun dia ada pembahagian PIC ke zone? Tak ada pun. So maknanya ada satu Malaysia ni kalau ada masalah dia contact satu number ni sajalah. Ya, berkaitan dengan survey ya Puan? Ya, tak congested ke? Ya. Tengah Farah. Farah tak boleh provide lebih ke dua orang ke at least seorang kan? Biasanya berdua ke better lah. Sebab saya rasa macam agak congested lah satu orang tu. Tak apa Puan, yang ni line ni bukan seorang punya line dia sharing lah. Okay. Tapi kalau email tu Luqman tu will be the one to send tu. Nanti ada team yang lain juga akan assist lah. Tapi ada juga rasanya Puan Surya ni ada juga BPM punya contact juga kan, katakan ada macam benda-benda lain yang selain. Yang ni number ni memang spesifik untuk survey ni lah ya. Untuk ya, menjawab untuk survey ni sahaja. Untuk menjawab survey ha. Okey, so sekarang kita sesi soal jawab ke? Kalau ada lah soalan yang okey. Saya buka kepada semualah untuk bertanya sekiranya ada yang masih tak clear ya. Untuk membolehkan survey tu dilengkapkan dengan tepatlah. Tepat tu nak yang tepat tu ha. Silakan silakan kalau ada. Untuk responden, Puan Assalamualaikum. Ini memang untuk juruteknik komputer, Puan. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sekejap, yang first one tadi berkait dengan apa? Cuba ulang balik. Responden tu memang juru teknik komputer puan eh. Okey. Kalau based on discussion pada yang saya mention tadi 9 Jun tadi, KSICT setiap JPN kecuali kecuali Putrajaya je yang tak setuju untuk juruteknik. Yang lain-lain dia propose juruteknik. Tapi walaupun juruteknik dia boleh bekerjasama dengan guru penyelaras ICT lah, tak ada masalah dalam hal tu. Sebab kita nak dapat hasil yang tepatlah, yang terbaiklah, ya. Yeah? Puan, kalau sekolah tak ada juruteknik? Oh, sebab kita kalau ikutkan, that's why kita bincang pada 9 tu, dia related dengan yang pemusatan tu. Pemusatan juru apa, pemusatan perkhidmatan ICT tu, ha, yang tu related. Jadi dalam hal ni KSICT dia dah aware, dia dah ada penyelaras ICT, kat situ akan flow dia cantik lah. Okey, macam kat Sarawak, kita ada dua lokasi dah tutup dalam survey ni, terletak di daerah Limbang dan Seri Aman, iaitu PTPB. Nama penuh dia Pusat Teknologi Pendidikan Bahagian. Adakah kita perlu juga mengisi untuk dua-dua institusi yang telah tutup ini? Institusi dah tak wujud, dah tutup dah. Tapi dia bertukar menjadi sektor lain lah. Cuma PTPB tu dah tak wujud. Oh, fungsi tapi dia digunakan oleh sektor lain. Yes, cuma fungsi ini ada ada peralatan ICT lah kat situ kan? Adakah benda tu relevan untuk kita isi kat sini? Walaupun dia ada peralatan ICT, padahal institusi tu dah tak wujud. Tapi kata tadi digunakan oleh sektor lain, perlu diisi lah. Perlu diisi. Tadi puan kata digunakan oleh sektor lain? Yes, sektor lain duduk kat situ. Cuma fungsi PTPB tu dah tak ada. Dia dah tak dinamakan sebagai PTPB. Dia dah closing down. Tapi tempat tu dah diambil oleh sektor lain. Jadi dalam hal ni dia masih aset kat tempat tu. Kenalah record. Kenalah. Kan Farah? Masih juga lah. Farah. Puan, dia Farah, saya rasa dia... Hello. Puan, rasanya yang ni kena mungkin dari pihak KPM kena tengok sama ada institusi tu diberi nama lain ke ataupun nama atau dipindahkan dari sektor yang puan cakap tadi tu, pindah ke kawasan site tu ke? Sebab bagi kami kalau dari segi institusi tu kalau dah ditutup maknanya tak relevan sebagai site, tapi sama ada sektor tu tadi dipindahkan ke tempat tu dari tempat lain, maknanya kami kena maintain that sektor ke atau sektor baru, saya pun tak berapa pasti. Tapi yang pindah ke situ kalau untuk Limbang, saya difahamkan PTPB tu asalnya memang dah tutup, dah closing down, dah tak ada. Lepas tu ada satu sektor dikira menumpang lah, menumpang di bangunan tu. Nama sektor tu sektor pembangunan bakal murid di PTPB Limbang. Jadi adakah kita perlu mengisi? Tapi sektor tu adakah di tempat lain sebelum ni? Dia di PPD. PPD pindah ke situ. Maknanya aset tu adakah di bawah PPD? Atau? Saya rasa bawah PPD. Okey. Puan Su, rasanya mungkin KPM kena semak kot Puan Su. Sama ada kalau di bawah PPD dan sektor tu adalah di bawah jagaan PPD, maknanya dia jatuh bawah PPD punya site. PPD, betul lah. Maknanya institusi tu mungkin kami kena check dengan KPM lah nama institusi tu yang penuh. Kami akan edit daripada list of site lah. Sebab dia under PPD ya? Sebab sektor tu asalnya daripada PPD. Okey, sebab kita pun ada juga dilengkapkan oleh PPD kan Farah? Ya, PPD pun ada dalam site ni. Maknanya kalau institusi tu dah tak berfungsi, kami delete daripada ni lah. Maknanya apa aset yang sekarang dipindahkan ke PPD, dijatuh bawah PPD punya PPD. Pengisian lah. PPD punya ni lah. Okay. Lepas tu ada lagi satu. Ada satu sekolah dia ambil sebahagian bangunan tu untuk jadikan pejabat am. Okeynya
bangunan yang apa yang tadilah, yang PP apa tadilah diambil oleh sekolah. Sekolah ambil sebahagian sahaja puan. Yalah, untuk sebahagian, jadikan pejabat sebahagian lagi. Sebahagian lagi. Yang sebahagian tu yang sektor pembangunan, bahkan murid yang dia menumpang. PPD tadilah. Yang bawah PPD tadi. Oh, so dalam so hal ini aset situasi itu agak unik sikit. So aset tadi separuh diguna oleh PPD, separuh diguna oleh sekolah ke? Saya rasa sekolah pakai yang dia punya, saya rasa PPD pakai dia. Oh, dia tak punya. Pakai. Kalau sekolah tak pakai yang tu jatuh bawah PPD tadilah. Jadi perlu isi ke tak untuk PTPB? Sebab PTPB dia jatuh bawah institusi tadi tu kan, puan. Institusi yang dah ditutup tu kan? Betul tak? Institusi ni memang dah tutup, dah tak ada dah. Maknanya institusi tu tak payah isilah kan puan sekarang ni. Ya betul. Dah tutup? Cumanya aset tadilah. Aset tadi dah diguna oleh yang kata sektor bawah PPD tadi. Tak ke Farah akan diisi oleh PPD lah kan? PPD isi pun. PPD isi. PPD isilah. Sebab sektor tu bawah PPD. Faham ke puan? Keputusannya PTPB tak perlu isi, betul? Tak perlulah sebab dia dah tutup. Cumanya aset dia tadi dah diguna oleh sektor apa, tapi sektor tu bawah PPD. Jadi aset tu perlu didaftar di online under PPD tu. Betul tuan. Okay. Sebab dia sama kes macam PKG. PKG diletakkan PKG di bawah PPD. So di Sabah dan Sarawak juga sama kes. Dia tengok tengok kalau bukan sekolah, tengok PPD, dia jatuh bawah PPD punya aset lah. Okey, ada lagi? Selamat pagi. Selamat pagi. Boleh dengar kah? Boleh. Saya Yuta Nampuri dari Sabah. Okey. Saya mau tanya ini soalan untuk Encik Muhammad Safiq tadi. Okey. Kalau di sekolah tuh, sekolah kami ini dia aset kerajaan pun tidak ada, sumbangan pun tidak ada. Maksud saya milik pribadi guru-guru untuk membuat kerja-kerja yang berkaitan dengan KPM lah. Itu macam mana kami mau meletakkan di dalam borang kaji selidik ini? Langsung tak ada aset ke? Setakat ini memang tidak tuan. Ini sekolah pedalaman ini. Okey. Kalau macam tu, kalau tak ada aset walaupun sumbangan pun tekan no sahajalah. Tapi masih perlu isi sebab kita nak tahu apa isu-isu IT yang adalah dekat sekolah tuan. So setakat kalau ini tidak tuan, untuk ICT langsung tidak ada. Betul, tapi masih akan ada isu lah kan. Sebagai contoh, tidak cukup aset-aset IT yang sedia ada. So masih kena isi, tapi yang mana tak berkenaan tuan tulis no sahajalah. Okey, masih tuan. So macam contoh bab network and connectivity pun kalau tak ada dan tuan just tulis not available, no connectivity. Tapi masih kena isilah so that kita tahu yang sekolah tuan memang tak ada. Daripada tak isi dan kita tak pastilah yang ada ke tak ada. Okey. Assalamualaikum tuan. Okey tuan, terima kasih. Saya tanya. Hello tuan Yuta. Sorry, macam mana? Saya nak add yang daripada topik add tadi tu. Saya nak dan to make things clear lah, untuk personal laptop yang buat kerja-kerja kerajaan, yang tu tak perlu isi. Betul. Thanks. Okay. Maaf, assalamualaikum. Assalamualaikum tuan. Okay tuan. Tadi ada satu soalan di chat box berkaitan dengan PwC dan juga pegawai BPM yang telah hadir ke site yang 400 tu. Okey, adakah sebab saya tak pasti keadaannya, adakah sewaktu kehadiran itu semasa mereka semak ataupun check the network connection, ada tak ditanya network connection lain yang lebih baik? Sebab kalau ikut survey macam tadi untuk network connection tu, kita ada satu cadangan kan di bawah sekali, ada cadangan untuk strongest network, betul tak? Tak ada. Tu cadangan. Turun lagi. Oh, yang ni. Bawah sekali tu
kalau dalam survey dia ada which network that is provided by ISP currently has the strongest coverage kan? Adakah soalan saya, adakah semasa kehadiran, sebab saya waktu tu tak ada, adakah semasa kehadiran itu pihak PwC dan juga pegawai BPM yang hadir tahu network yang strongest ni, ISP yang strongest ni? Sebab kalau ikutkan tadi Puan Nur Akilah kesamaan, dia kata mana-mana sekolah yang telah di lawat tak perlu isi survey ni. Tapi saya punya apa kerisauan adalah, my concern is actually ada tak waktu itu ditanya kepada penolong pegawai IT ataupun ketua jabatan saya waktu tu ada soalan ini. Faham ke? Puan, during site visit, selalunya kalau connection tu very bad, kami akan tanya apa strongest connection here. Ataupun kami akan juga tanya sama ada Unify ada di kawasan tu tak sejak air-air ni lah. Sebab kadang-kadang Unify tak masuk kawasan lagi, masih interim dikeluarkan. Sebab Puan Farah, minta maaf. Sebab setahu saya yang the form yang kita isi, XXL yang kita isi sebelum ni, betul. Ada, okay, dalam tu tak ada soalan which network ni. That is my concern lah. Because kalau jawab dengan saya kadang-kadang, maksudnya tak ada. So pada saya, in this case, it is better for us yang 400 sekolah yang telah dilawat untuk isikan juga supaya you can make the contract information. Puan, sebab mungkin saya boleh clarify okay. Excel tu diberi untuk bagi kami some head start for the site visit sebenarnya. Okay. Dan juga what we use to basically come up with the survey. Lepas tu kami buat penambahbaikan. Banyak je benda yang kami jumpa di site yang kami take note as a separate isu, sebab kami jumpa sendiri dan kami tengok sendiri kan masalah-masalah tu, kami akan dan menambahbaikan online survey ni. So bila kami puan tengok online survey ni, sometimes ada some differences in the Excel sebab apa yang kami nampak di site. So bila kami sebab bila kami pergi ke site, dia bukan hanya kami akan guna Excel tu saja, kami akan guna as a reference. Tapi kan kalau puan nampak masa site visit tu, kami akan tanya soalan juga dan kami akan buat test jugalah kan. So masa tu yang kami akan note down all of these other things, which is then we use this online survey to then realize that maybe we should ask this last question. Sebab senanglah, then we will know. Hence why. Then what is the solution for my question? Sebab it seems like macam apa, whatever yang you have made right now, the survey is actually that kita kata conclusion of what you get from that 400 schools kan. Tapi dalam masa yang sama, the ISP, the strongest one tu is not included. Means that you add up the question for the survey. Is it possible for the 400 schools yang memang dah already surveyed untuk kita isi survey ni? Tak apa-apa lah. Sebab nanti ada a very stark difference between the site visit survey. Sebab site visit survey tu adalah lawatan tapak dan tujuan dia lebih kepada observation. Dan lawatan survey ni adalah lebih kepada penyeluruh more on statistical basis. So memang dah dalam segi skop kajian ni, memang lawatan tapak asing daripada pilot daripada online survey. Dan pilot jadi, ni juga ada dalam Puan Farah, sorry, sebab saya ni daripada college vocational. Keperluan kami ni bukan sama dengan sekolah. Totally kami ni adalah pemberi pengajian tinggi. Jadi bila kita pemberi pengajian tinggi, kita ada keperluan MQA dan MBOT yang sangat besar yang kita perlu fulfill, dan kita ada lab banyak. Jadi that is the thing yang menjadi concern saya sejak tahun 2012 lagi. Puan, di mana Puan, boleh saya interrupt sekejap tak Puan? Puan, apa yang saya faham daripada Puan Farah tadi, Puan Farah dah catat benda yang tadi, cuma dia tak ada dalam Excel masa site visit, tapi apa penemuan tu semua dia dah catat, dia dah ambil kira. Kan Puan Farah? Ya Puan, betul. Tapi dia dah ambil kira. Ya. Tapi tapi Puan Farah sambung. Tapi memang kami Puan takkan nampak dalam Excel tu, sebab bila lawatan tapak dia ada some other questions kita akan tanya semasa kita buat observation. So objektif dia lebih observation dan data collection, dan survey lebih kepada data collection. Tapi saya, macam saya cakap tadi lah, minta maaf ya Puan Surani. The thing is, bila kita ada alternative network yang sebenarnya boleh fully cover kita punya area,
compared to the given daripada KPM. So itu yang sebenarnya kita nak propose kepada KPM. That is the idea lah. That is my concern sebenarnya. Saya bukan nak highlight apa, tapi ini yang kita minta kan. Kita dah ikut prosedur dan kita dah ikut SOP semua. Cuma bila Puan Farah maklumkan yang Excel tu tak ada soalan yang ini, dan bila ada dalam survey dia ada soalan ini, I am triggered lah. It triggered me lah to fill up the form again. Because benda tu sama kan. Cuma mungkin dapatan Puan Farah sewaktu pegawai PwC datang bersama dengan BPM datang, dia dapat dapatan lebih komplit kan, betul tak? Cuma itulah, hopefully seperti yang Puan Nazlin maklumkan tadilah, the result of the survey need to be presented to us tu lah, supaya kita nampak lah KV ni dapat network yang macam mana. Itu sahaja my concern. Terima kasih. Okay Puan, terima kasih. Okey, ada lagi? Saya ada soalan tu. Yang masa, boleh tak scroll ke atas? Yang masa mula-mula tu, ada letak nama sekolah ke? Saya cuba tengok sekejap, adakah dia meliputi sebanyak 10,000 sekolah ni? Sebab kita hantar survey mengikut negeri. So apa yang Puan nampak ni hanya untuk negeri Johor lah. Tapi kalau Puan daripada Can you simplify ni Syafiq kan? Okay, boleh tak simplify kan mengikut site type? Okay, lepas tu PPD. Sebab kalau tengok dekat sekolah, kalau katalah sekolah rendah, Selangor saja ada beratus. So jenuh nak scroll down. So lebih baik ditambah letak dengan PPD. PPD kalau Selangor saja dah 10. Kalau itu baru Selangor, belum lagi Sarawak dan Sabah. Belum lagi Johor, Pahang. Simplify. Link of survey is by the state. Yes, simplify it again. Simplify it because PPD sahaja, Selangor sahaja ada 10. Satu PPD 10 untuk sekolah rendah berpuluh. Kita faham ya, sebab saya untuk Selangor saja memang saya jaga kontrak untuk internet interim. So nak dapatkan data tu pun nak, macam kata Puan Amizah tadi tu kan, memang berserabut jugalah. So bila saya tengok ini, you have to simplify again. Kalau Selangor you have to ada PPD, dan PPD ada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah asrama penuh, integrasi. Dia ada macam-macam jenis. At least you mudahkan lagi. Kalau you buat macam scroll down macam itu, lagi banyak orang lagi menyampahnya aku nak isi-isi. Serius akan rasa you punya data takkan valid. Sebab orang akan buat separuh-separuh je. Saya cakap tu terang. Saya sendiri buat untuk Selangor saja 941 sekolah, rasa dah macam ni handphone saya tu dah jadi macam helpline. Saya tak erti je. Sedangkan isi data hanya nak tahu internet saja bagus ke tak bagus, berapa you dapat, speed test berapa. Itu saja. So macam you all punya ni PwC, lagi banyak. Simplify it again. Ini baru Selangor, belum lagi Sarawak, Sarawak dan Johor, Pahang semua. Lepas itu Puan, saya minta maaf ya Puan. Yang ni untuk pilot 500 sekolah across Malaysia. Ya, tapi bila saya tanya pengerusi tadi, mungkin dia akan dibesarkan. You have to look jauh ke depan sikit. Mungkin dia akan sampai ke 10,000 sekolah. So daripada kita dah ada ini, you dah ada, mudahkan aja. Tak boleh ke? Boleh kan? You all ada banyak programmer, so mudahkan saja. Kita pun KPM dah bayar. So, apa salahnya? Sekali dan juga bila dah macam ini, data you akan you boleh lagi, you akan boleh reach out lagi banyak sekolah, lagi banyak sila air bulan you boleh buat sampai ke MOHE lagi. Kalau you tak betulkan ini. Puan, minta maaf ya. Minta maaf, saya perlu betulkan ya. Kami tak configure, this is not a tool yang kami develop. It is actually a tool that is used for the overall kajian. Kan kami bukan sistem implementer lah Puan ya. So, kami konsultan yang buat kajian ni, dan kami hanya guna form ni. So adalah some limitation in the form where it cannot be segregated a certain way lah. So then this is the approach that we have. Agreed sekali dengan KPM. Saya guarantee
if you see like that, saya guarantee you punya data memang takkan, the first thing because you punya language. Because saya kata ini, saya sendiri pun cakap dengan cikgu, kata, bukan saya menangis, cikgu bagus-bagus. Tapi some of it, dia English dia very poor. So, bila you kata, betul saya tanya, ada dua bahasa tak? Kata tak ada, memang nak ini. Ini baru ke cikgu, kalau cikgu, bolehlah. Tapi kalau ke juru teknik, saya memang akan lambat. Hello? Wah, tadi kan saya dah explain. That's why kita adakan kalimat and then kita jemput semua yang related yang di diputuskan oleh KS ICT negeri lah. That's why ni tujuan taklimat ni untuk bagi faham lah, sebab rasanya tak ada isu kot. Agak macam tu pun, nanti si Aiwulan nanti mesti dia akan telefon balik kat kita balik. Sebab saya sebab apa pun, sebab saya Selangor ya, sebab kita kena faham, kita ada semua level, banyak level kan. So kita, that's why bila kata buat taklimat pun, orang dengar taklimat nanti lepas tu akan lupa balik. Dia bukan on the spot Puan, buat. Puan, sebab ni dah ada decision daripada top management. So saya dah, saya tetapkan sebagaimana yang diputuskan lah Puan. Dari segi duit bahasa memang kita tak provide. Kita provide taklimat dia untuk memahamkan semualah. Okey. Apa pun, tapi itulah saya berdoakan supaya keputusan ni, maksud saya result tu di share lah, takkan lepas itu Share lah. Result tu sebab dia nanti akan come out dengan laporan. Tu saya akan sampaikan kepada tadbir urus lah, sebab kita ada tadbir urus untuk projek ni. Akan disampaikan. Terima kasih Puan. Terima kasih Puan. Assalamualaikum Puan Surani. Okey. Okey Puan, dalam survey tu tak ada pula ditanya tentang keperluan sekolah ataupun mana-mana tempat kan. Dia lebih pada survey. Saya takut nanti kalau benda tu dah decide secara mutamad, takut benda yang dihantar di sekolah tak diperlukan sangat. Kita perlukan benda lain tapi benda lain yang sampai. Contoh macam telco kan. Telco yang kita sign sebagai interim tu, dia bagi line tapi dia letakkan kuota. Benda-benda macam tu kita tak perlukan di sekolah. Kita perlu dia unlimited. Kalau dia letakkan kuota jadi masalah di sekolah. Okey Tuan, kalau ikutkan, that's why namanya pun interim. Kalau ikutkan KPM ada jangka panjang tapi dia berkait dengan peruntukan. That's why kita buat survey ni untuk memudahkan pihak agensi pusat yang meluluskan peruntukan Tuan. Akhirnya KPM ada jangka panjang sebenarnya yang tu interim. Memang kami faham Tuan. Okey. Terima kasih. Baik, terima kasih Puan. Okey, ada lagi? Puan. Okey, kita ni sampai tak apa. Okey, silakan Tuan. Cadangan saya benda paling senang lah, sebab masalah internet ni daripada zaman lagi, daripada school net lagi. So it's better just buat. Dah putus dah Tuan. Dah tak dengar. Ya senang je. Just tanya sekolah provider internet apa paling bagus. Dah itu je. Sebab memang internet dari tahun dah ni. Saya pegang. Paling senang itu. Yang itulah paling senang, sebab kalau nak cerita masalah-masalah memang daripada zaman YES lagi pun, sebab memang dibagi 10 minit nak buka 30 Tuan, saya benda-benda tu yang Tuan highlight ni memang kami dah aware lah, memang lesson learn dah ada banyak berkaitan dengan interim, memang kami dah banyak dapat lesson learn lah. That's why untuk jangka panjang memang kami akan provide yang terbaik. Yang terbaik. Memang kami niat BPM, yeah. KPM memang nak yang terbaik. Okey Tuan, terima kasih. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Saya Nasruddin dari Pejabat Pendidikan Daerah Jelantut. Saya ingin buat cadanganlah sedikit berkenaan dengan pembekalan interim ni kan.
untuk masa akan datang. Ya, Tuan, sebab kita hari ini kita fokus kepada online survey berkait dengan interim kita, kalau macam bagaimana yang saya maklum tadi, interim memang dia orang yang jangka pendek, that's why tadi ada yang Sarawak ke kata ada survey lain tu kan. Memang dia orang dah untuk jangka pendek, memang dia orang dah ambil kira untuk interim yang coming nanti. Dia dah akan ubah skop untuk setiap sekolah based on survey yang tuan-puan dah lengkapkan. Yang tu untuk jangka pendek. Jangka panjang lagi better lah sebenarnya. Tapi dia berkait dengan peruntukan. Okey, terima kasih tuan. Masukkan tadi, maksudnya kalau ada penambahan tuan, baik. Tuan, objektif kami untuk memahamkan survey ni. Untuk interim, kami dah take note. Sebagaimana yang saya jelaskan tadi lah tuan. Terima kasih ya. Saya buka untuk soalan yang berkait dengan online survey supaya semua jelas untuk melengkapkanlah maklumat yang tepat. Itu saja. Kalau ada lagi, kalau tak ada saya boleh tangguhlah. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Berkait yang survey ya. Baik. Okay. Saya Karkaya daripada Johor. Saya just nak confirmation berkenaan dengan pelaksanaan soal sidik, pelaksanaan penuh tu yang tarikh soal sidik 8 Julai hingga 22 Julai tu. Adakah soal sidik tu akan dihantar kepada responden melalui email rasmi? Maksudnya yang akan uruskan tu adakah BPM? Cuma saya nak tahulah confirmation, boleh dapatkan confirmation. Macam mana kaedah yang untuk pelaksanaan penuh ni? Okay, Farah tolong explain, saya takut saya tersilap. Farah tolong explain based on bincang. Okay, dari segi approach rintis yang untuk pilot ni, dia ada dua kaedah. So kaedah tadi tu lepas rintis ni dah habis, kami akan discuss dengan KPM sama ada adakah salah satu kaedah tu lagi efektif. Sebenarnya rintis ni bukan setakat nak tengok bagaimana form ni dijawab dan juga nak tengok kaedah penghantaran melalui dua kaedah ini. So bila kami buat discussion dengan KSICT semua hari tu, kita dah agree untuk buat dua kaedah ini. Lepas rintis ni dah habis, kami akan discuss lagi sekali dengan KPM sama ada salah satu kaedah sahaja akan digunakan. So mungkin nanti akan dimaklumkan lah dari segi kaedah mana yang akan digunakan. Maksud saya untuk lokasi yang melibatkan 9,600 tu, untuk penghantaran kaedah ni, adakah melalui email terus kepada responden ke atau bagaimana perancangan sebenarnya? Yang itulah yang saya dah explain tadi pun, dia ada dua kaedah untuk rintis. Lepas outcome rintis ni baru kita tahu sama ada kaedah pertama atau kedua yang akan digunakan. Bila kita dah tahu sama ada salah satu kaedah ni lagi efektif. So saya tak boleh jawab lagi. Dia kena habis dulu rintis ni dulu untuk tengok kaedah mana yang lebih sesuai. Sama ada email ataupun sama ada melalui KSICT ke macam mana. So pandangan saya lah, kalau boleh penetapan ni perlu disegerakan lah sebab kalau ikut tarikh soal sidik tu pun akan bermula pada 8 Julai kan, and then pemakluman pun perlu dibuat kepada sekolah-sekolah yang berkaitan dan kita perlu maklumkan awal. So saya harap penetapan ni perlu dibuat dengan segeralah. Tapi kita okay, cuma akan tahu selepas berakhirnya rintis ni lah, dan kita tahu yang mana yang lebih berkesan. Okey Puan, terima kasih atas input. Okey, ada lagi, saya buka satu dua lagi ha. Kalau ada berkait dengan survey sahaja. Ada? Assalamualaikum Puan, boleh dengar ke? Boleh tapi macam jauh sikit. Okey, saya nak tanya sikit dulu Puan. Ada terima email berkenaan dengan pelaksanaan ni lah, kan Puan kan? Okey, ada di email lah. Hari ni lah, 8.58 pagi tadi. Okey, sebagai pegawai penyelaras lah, untuk kenafasi guru teknik, guru atau pegawai yang menjawab soal sidik institusi atas sekolah. Okey, kita kena pasti dan kita akan, kami akan sebarkan lah Puan, betul? Betul.
Tapi semaklum saya daripada meeting yang lepas, macam Perak job form tu kan? Dah ada decision dah. Dah ada decision ikut. Dia akan hantar ke sekolah pun, betul? Kalau yang job form tu terus kepada sekolah lah. Tolong bantu saya, Sarina ke? Sarina ataupun Hazilah ke? Siapa yang ada kat dalam ni? Tolong bantu saya. Hantar ke sekolah, okey. So maknanya kami tak perlu nak hantar ke sekolah dah lah ke pun. Sebab apa? Sebab kami nak buat, kami nak susun pelibatan juruteknik sekali untuk bantu ni. Assalamualaikum Puan, saya Sarina. Okey, berkaitan yang kita hantar surat tu, kita maklumkan kita mohon pegawai penyelaras lah kan. Jadi macam yang Puan Farah explain tadi, untuk kita punya pilot ni kita ada guna dua cara. Satu yang terus ke JOT form, satu yang melalui pengedaran melalui KSICT tu. Jadi yang macam untuk Perak yang pilot ni akan mengguna secara job form direct. Memang kita hantar kepada email sekolah direct, tapi diputuskan juga masa mesyuarat dengan KSICT tu, juruteknik yang akan membantu sekolah untuk menjawab, mengisi online survey tu. Cuma apa yang apa senario semasa sekarang ni kan? Okey, saya understood yang hantar ke job form ke sekolah tu maknanya kan JPN tak perlu hantar dah lah, betul tak Puan? Tak perlu hantar dah. Okay. Untuk pilot lah. Yes, yes, untuk pilot. Tapi untuk juruteknik sebab dimaklumkan nak melibatkan juruteknik yang di bawah pengusatan kan Puan? Okey, itu daripada perbincangan lepas lah. So apa yang kami cuba susun, kami nak involvekan juruteknik ni untuk bantu yang mengikut zon-zon sekolah. Ya. Yeah. Okey. So jadi arahan tu perlu dikeluarkan jugalah kepada juruteknik ni, betul tak? Kepada JPN sendiri kan? Oh bukan, bukan kalau dah persetujuan, itulah Sarina macam mana? Kita hantar kepada ketua pengarah JPN, kita mohon dia untuk melantik melantik pegawai penyelaras dan membantu untuk menentukan siapakah yang kena menjawab dan membuat penyelarasan di peringkat JPN lah dan BPD. Jadi penyelarasan di peringkat JPN dan BPD tu saya tak pasti pun macam mana. Jadi macam ni pun, macam ni lah kami decide untuk juruteknik dan guru bersama-sama lah jawab soal selidik ni. Tapi main person kita minta juruteknik lah yang bantu sebab dia yang lagi arif lah, sebab dia banyak teknikal kan. Cuma apa yang saya nak nampak dari segi arahan pelaksanaan ni kepada juruteknik ni, macam sekolah dia dah akan terima email kan, direct kan ke sekolah kan? Ada. Sekiranya satu perkara tak perlu buat lah, betul tak? Tapi apa yang saya faham masa perbincangan tu daripada ni yang Aina, Puan Aina, dia kata dia minta CC kepada dia supaya dia dapat dapat panjangkan email berkenaan untuk arah dia tau. Dia nak menggunakan yang tu je. Apa yang saya faham daripada perbincangan pada 9 lah. Okay, so sekarang ni tak apa pun macam ni. Yang saya nampak tak apa lah. Mungkin ini kena kreativiti kami jugalah sebenarnya. Sebab saya nampak ada dua perkara lah dalam arahan ni. Satu, job form tu dah dihantar email direct, so kita faham yang sekolah dah terima selesai satu perkara lah, betul? Okay, betul. Tapi yang adalah bila kita nak libatkan juruteknik yang juruteknik pengusatan ni untuk membantu, maknanya kena ada satu arahan pula daripada JPN kepada juruteknik. Itulah sebagaimana yang Aina mention tu, macam itulah apa yang saya faham. Sebab saya begitu plan nak selesaikan hari ni lah untuk pemilihan juruteknik yang akan bantu ni. Sebab kita nampak dia guna dia guna punca kuasa email memaklumkan. Punca kuasa dia yang surat hari ni lah kan Puan? Yang email hari ni lah kan? Kan Sarina? Saya sempat study keluar. Kita dah hantar semalam. Semalam kita ke KS lah. Ada latest lagi pun 15. Oh semalam. Okay, kejap. 15. Semalam 14. Semalam. Email 15. Yang tu punca kuasa. Okay, so punca kuasa yang macam Puan cakap lah 14 Jun punya email lah, betul? Betul.
maknanya kami akan gunakan suruhjaya kuasa 14 Jun untuk kepada juruteknik pula lah. Ya. Yeah. Sebab nak pastikan, sebab kita punya apa, kita punya peranan nak pastikan kita memantau kan, kita betul, memantau sekolah tu lengkap sekolah didik sebelum tarikh tutup kan. Betul. Itulah sebab kena bagi benda ni semua, memang kena libatkan juruteknik lah pun. Apa yang dipersetujui pada 9 tu lah. Okay. Tapi tak salah dia bekerjasama dengan penyelarasan ICT, penyelaras ICT. No problem lah sebab setengah sekolah tu tak ada juruteknik kan. Dia kena Sebab dari segi pemahaman saya daripada taklimat lepas juga memang nak melibatkan pemusatan punya tim juga. Pemusatan. Kan? Betul. Tu hala tuju puan SUB lah. Kita nampak macam nak minta diorang bantu juga sebab kita takut maklumat tu tak tepat kan. Betul. Betul. Tak apalah puan, saya faham lah maknanya. Sekolah saya tak payah hantar dah. So ini macam kita arahan kerja TK pula lah melalui punca kuasa surat 14 Jun tu. Saya nak kena penyantung. Satu, kalau pemantauan dan pastikan sebelum tarikh tutup suas didik tu, so maknanya kena contact one by one lah puan. Kami tak boleh nak pantau dia isi macam mana kan. Betul tak? Sarina macam mana Sarina? Sarina or Farah lah. Mungkin Farah boleh explain yang berkaitan yang makluman 2 hari sekali tu. Reminder. Okay Puan. So basically nanti setiap every 2 days kami akan hantar kepada BPM list of sites yang dah complete dan list of sites yang belum complete. Maknanya dari list tu mungkin BPM boleh panjangkan ke KSICT ke atau macam mana, ke JPN ke atau PPD, dan pemantauan boleh dibuat dengan list tu lah. Every 2 days lah. Every 2 days, yes. Itulah memang elok dipanjangkan sebab kita pun nak tahu status tu kan. Betul. So, yang mana belum, yang mana betul. Sebab itu adalah kaedah pemantauan lah ya. Ya. Sebab saya fikir juga bagaimana kaedah pemantauan pada sini. PwC akan identify which one yang belum, which one yang dah. And then yang belum, sebab reminder akan ada lah nanti. Cuma yang ada ABC ni, AC sudah tanya, B memaklumkan kepada institusi dan sekolah berkaitan tarikh dan tempoh ni perlu lagi ke puan? Sebab gerukan tu dah dihantar. Ni Azlina refer pada surat ni? Surat puan yang 14 Jun. Okey. Tolong Sarina sebab saya tak sempat nak tengok sebab semalam saya meeting. Maklumkan pada pihak sekolah. Dia tu perlu lagi ke? Dia macam ni lah puan. Dia bila dah dapat email tu direct pada sekolah, kadang-kadang sekolah macam kalau ikut jot form ni lah kan, dia akan direct daripada TUS. Dan kadang-kadang email tu akan masuk dalam spam, bab kata tadi kan. So kita just kena alert the school lah yang dia sedang akan termasuklah senarai pilot ni, dan dia kena semak dia punya email lah. Macam tu lah, dan dia involved in this survey. So nanti lagipun juruteknik akan approach kan school tu kan, sekolah yang terlibat tu. Dan jadi maksudnya itulah, di situlah dia punya connectivity tu. Maksudnya secara tak langsung dia sekolah tu tahulah dia terlibat. Kita just nak make sure the school is aware yang dia are part of the survey lah. Itu maksud dia. So saya nampak kat sini bila ada arahan kepada TK untuk pergi ke sekolah mengikut jadual yang kami tuan kan. Di situ dah dinamakan, dengan secara tak langsung dah dimaklumkan lah eh. Betul eh? Ya puan. Okey. Itu je lah daripada saya. Terima kasih. Okey. Kalau ikutkan kita ni 5 minit lagi ke pukul 12. So saya rasa nak tanya ada lagi ke? Ada lagi tak one time? Last. Ada lagi tak? Kalau ada satu lagi. Kalau ada. Kalau tak ada saya nak tangguh lah. 1, 2, 3. Dah tak ada.